Hi guys, okay, hari ni habiskan 2.3 km, pace better daripada semalam 5.37, semalam 5.54, tapi jarak tak jauh sebab cuaca tak elok, nak hujan, lepas tu dengan angin kuat sekali. Jadi bila balik-balik, wife cakap parcel dah sampai, parcel skipping. Sebenarnya aku bukan nak beli parcel skipping ni, yang aku beli ni skipping jenis digital. Aku nak beli skipping yang biasa tapi yang berat sikit, tapi wife minta skipping yang digital. Dia senang nak count lah, dia senang lah tunjuk kat kawan-kawan dia, dia skipping berapa dia dah dapat apa semua. Tapi tak apa, aku just test je skipping ni sama ada okey atau tak. Kalau okey aku boleh terus guna, kalau dia berat, sebab sebelum ni aku beli kat Maidin, dia jenis tali nylon je. Dia bila kau pusing, kaki kau dah turun dulu tapi tali tak sampai lagi. Jadi kita cuba yang ni. Okay, cuba eh. Kakak, kenapa aku kakak? Apa tu? Kakak, kenapa kakak? Kenapa lah kakak? Best lah, boleh lah. Boleh lah, pada aku okey lah. Untuk beginner ke tengahan ke, macam okey lah. Dia balance lah. Sambil kau loncat tu, dia tak terlalu laju, dia tak terlalu perlahan. So, kau pun selesa je tak? Aku buat laju-laju. Ah, dah lama tak main. So, kat sini 51 L ni loop, 51 loop 24 saat. Ni weight ni kau boleh set kan. Dia set kat sini weight dia 50. Jadi macam aku 65, 66. Jadi dia akan calculate kau punya kalori berapa yang kau bakar. Okay. Okay guys, jangan lupa like, subscribe and comment. Majid is hard. Kenapa nak dengar?